nak ke KL ni, nak pergi join jogging dengan KL Night Runners dengan Amir sekali. Hujan ni, harap sana tak hujan lah. Dah sampai Taman Tasik Titiwangsa. Kita lari pace berapa ni? Dry maintain pace 6. 6 suku lah, 6 suku. Intro meh. Ameh-ameh kawan kumalan dulu, masih study. Okay, sekarang kita tengah lari 10 km. Pace 6. Jauh lagi ni. Jangan laju sangat meh. Tak eh, janji eh. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Okay. Okay, inilah momen terakhir yang saya nampak Amir sebelum dia menghilangkan diri. Sekejap eh, kita lari pace berapa ni? Dry maintain pace 6. Amir dah masuk pace 5. Makin laju. Pusingan terakhir. Confirm Amir tak kelihatan lagi. Tapi kenapa dia laju sangat eh? Dia kata tadi 6 minit 1 kilometer. 6 minit 1 batu ke? The member cakap lari santai je, ride santai je. Kali start motor, start kaki, hilang. Tompang. Kenapa tinggalkan aku? Baik. Pelan tu baik. Eh, berapa timing? Aku sejam 1 minit. Saya habis dah 10 km dengan geng KL Night Runners. Dia dalam 30 orang kot. Okay, ni pakai camera phone eh. Sebab tak nampak malam shoot. Blanking. Pelan terbaik ni, habiskan 10 kg. Tak berhenti langsung. Maintain pace 6. Thank you Amir, next time aku join lagi. Okay lah. Okay, jumpa lagi minggu depan. So settle dah larian KL Night Runners 10 km. Sebelum ni lari sorang-sorang kan. So sekarang bila dah lari ramai-ramai ni, dia best juga. Consider subscribing guys. Bye. Okay, rutin biasa kalau pergi KL, mesti singgah kampung baru, beli mi celup paling sedap. Mi celup daging. Mi kuning. Mi kuning.